Okay, so for today, I'm going to continue yang last week chapter 2. Okay, last week kan kita ada nak tunjuk when we want to draw a line, sebenarnya kita connect kan each pixel ni kan, koordinat dalam each pixel ni. Okay, so kita nak connectkan dia macam ni kan. Okay, so ini pada manually kita nampak lah dia buat macam ni, tapi sebenarnya dia ada algoritma dia untuk kita buat dalam coding. So dia ada algoritma dia untuk make sure dia boleh dapat from satu-satu pixel ni. Okay, daripada satu-satu pixel ni, daripada from one pixel to another pixel, sampailah dia complete satu line. Okay, so dia ada algoritma dia. Okay, algoritma yang kita boleh guna adalah yang kita panggil scan conversion adalah proses. So, there are two common algorithms for scan conversion. Untuk buat scan conversion tadi, there are two common, dia ada banyak. Okay, dia ada banyak algorithm. Tapi common ataupun fundamentalnya adalah Digital Differential Analyzer ataupun DDA. Satu lagi adalah Brainstorm algorithm. So, dia ada dua. Jadi, untuk kita draw line ni, okay, untuk kita draw line, dia adalah based on calculation formula y equal to mx plus c. Okay, kita guna formula ni. Okay, so formula dia adalah y equal to mx plus c. First, kita kena cari m. M iaitu slope. Slope ataupun curam. Okay, curam untuk sesuatu line. Dia curam macam mana? Adakah dia macam ni ataupun dia macam ni ataupun dia macam ni. Okay, so itu adalah M. Lepas dah dapat M, kita dapatkan C. C ni adalah intercept. Okay, intercept pada Y axis. Kita nak tengok dia di mana pada Y axis. So, maksudnya yang inilah yang akan jadi Y axis nanti. Okay, so formula untuk dapatkan C adalah daripada yang ini, ataupun daripada yang ini, kita akan dapat sebagai y1 minus m yang kita dapat daripada sini, darab times with x1. Okay. Okay. First kita tengok DDA algorithm. Let's say there are 2 points. Memang wajar ada 2 point. Okay. Start and end point of a line. 2 points ni adalah start and end point of a line. So we will find coordinates for each pixel to draw a line for the points. Okay. So, menggunakan y equal to mx plus c. First, kita find the slope. Slope adalah y2 minus y1. Okay. y2 minus y1 over x2 minus x1. Okay. So, kita ada 2 point ni. Kita assume yang ni adalah point x1 dengan y1. Yang ini pula adalah x2 dengan y2. So, y2 adalah 4. Okay. 4 minus 1. Sebab y1 adalah 1. 4 minus 1 over x2 adalah 6. x2, 6 minus x1. x1 is 0. So, 6 minus 0. Bila kita calculate, we get 0.5. So, means that the slope or the curam of this line is 0.5. Okay. And then, kita dapatkan C. Okay. Dalam nota dalam kalam tu, dia ada silap sikit kat sini value dia. Saya tersalah letak. Saya pergi letak Y2. Supposedly, Y1 minus M times X1. Okay. So, Y1 adalah 1 minus M adalah 0.5 yang kita dapat from here times with X1. X1 yang inilah, yang ini. Okay. X1 which is 0. So, when we calculate, we get C is 1. Okay. And then next, next kita pun dapatlah dia punya, kita akan ulang sampailah kita dapat point tu. Okay. So, when we put in this table, the first one is 0, 1. Okay. X0, we get Y1 yang tadi lah mula-mula. Okay, yang tadi tu contoh. Kemudian,
For the next point, kita assume X ni dia increase 1. Okay. So for next X is 1. Okay. X is 1. So using this formula, kita carilah. Kita cari value Y tu. Okay. Kita cari value Y. So Y equal to next Y Y yang ini equal to M 0.5 times X. Berapa X kelas? X yang sekarang? 1. X yang sekarang 1. Plus 1. Okay. So dia jadi 1.5. Okay. So 1.5 dalam DDA dia tak boleh ada floating point. So we need to round it jadi 2. Okay. So means that our next point will be 1, 2. Okay. So kita pun letak kat situ. Okay. 1, 2. X1, Y2. Okay. And then kita cari pula next, iaitu X equal to 2. Yang ini pula. So using this same formula, kita dapat Y2. So kita pun plot kat situ. X2, Y2. Okay. The next one is X3. X3, kita calculate, kita dapat 2.5. And then kita round it jadi 2, jadi 3. So kita dapat kat situ. Next pula 4. The same thing. Okay. 5. Sampailah kita reach the end point. Okay. Kita reach the end point kat sini. Baru kita stop. Okay. So this is how DDA buat. DDA algorithm dia akan cari pixel by pixel, coordinate pixel by pixel. Okay. Faham DDA? Senang je. Faham? Madam. Faham, Okay. madam. Bagus. So next, dia ada problem. Guna DDA ni dia ada problem. Kalau X1 kita ataupun next X kita lebih kecil daripada X sebelum, kita tak boleh nak draw apa. So, dia jadi susah lah kat situ, okay? Okay. Jadi, saya nak awak buat latihan nanti. Ni homework awak. By having 2 point, point 8.1, P1 and P2, awak kena buat calculation yang macam saya tunjuk tadi. Buat dalam bentuk table and then draw a line. Okay? Okay, disadvantages of DDA ni, saya boleh bagi tahu beberapa yang utama. There is an extra overhead of using round off function sebab kita kena, sebab DDA dia tak boleh ada floating point. So, kita kena round off kan dia. So, by using this round off function, dia akan increase time complexity of our algorithm. Siapa tengah ambil subjek algo and complexity? Ada tak? Kalau awak tengah ambil subjek tu, awak tahulah macam mana how to calculate the time complexity ni. Kenapa time complexity yang tinggi tidak sesuai. Okay. And then, dia juga resulted lines are not smooth. Dia akan jadi tak smooth due to round off function tadi. Okay. Sebab round off tu, dia menyebabkan the point generated by this algorithm are not accurate. Okay. So, these are the advantages of DDA algorithm. Okay. Boleh Next, we move to Brensonham algorithm. Still lagi nak draw line. Brensonham algorithm ni, aims dia adalah to draw a line for all condition of slope. Kalau slope dia less than or equal to 1 pun boleh. And M more than 1 pun boleh. Okay. So, tujuan dia adalah to make the scan process continuous. Okay. If the magnitude of slope is more than 1, the algorithm will swap X and Y. Dia akan sentiasa swap X dengan Y tu. Jadi, dia punya scan process dia tak akan missing. Okay. So, saya nak bagi awak sedikit homework. Awak cari what are the advantages of Brensonham algorithm. Okay. Okay, so kita tengok. Dia ada dua. Satu, ini kalau case slope dia lebih kecil, less than or equal to 1. Another one is kalau slope dia more than 1. Okay. Dia ada, ini dia punya formula, dia punya step dia, bukan formula, step dia. First, we need to find delta D. Okay. D ni,
or delta is difference between 2 points. Kita nak tengok how much y changes. Kita nak tengok sejauh mana perubahan dalam y axis tersebut. So that's why we need to get d, delta. Okay. So delta ni dia akan jadi decision. Kita nak dapatkan next y macam mana, nak dapatkan next x macam mana. Okay. So kalau m awak, bila awak kira m awak adalah lebih kecil ataupun sama dengan 1, awak kena cari yang ini. Okay, first awak kena cari awak kena cari d yang initialize d equal to 2 times dy minus dx. Kalau your di kat sini ni less than 0, then next y sama dengan current y. Okay. Dan awak kena calculate next delta sama dengan current delta plus 2 times dy. Tapi kalau this di, kalau d delta yang sekarang ni lebih besar atau sama dengan 0, so next y awak adalah current y plus 1. Okay. Dan next delta awak adalah current delta plus 2 times dy minus dx. Kemudian awak akan ulang proses ni sehinggalah tamat, sehinggalah dapat end point. Dan next x nya adalah yang ini, iaitu current x plus 1. Okay. So setiap kali awak dapatkan next d ni, awak akan ulang guna untuk dia bila dapat next d ni, dia akan replace kat sini lah. Sekejap. Sekejap. Okay. So, setiap kali awak dapat d kat sini, next d ni, dia akan replace ke atas ini. Okay. So next d ni bila repeat, dia akan jadi current d kat sini. Okay. Kalau slope awak, m awak lebih besar daripada 1, so awak kena guna this formula. Iaitu first, nampak tak sekarang saya tengah tunjuk ni? Nampak kan? Nampak kelas? Nampak? Nampak. Okay. So kalau m lebih besar daripada 1, so awak kena dapatkan d delta dia adalah 2 times dx minus dy. Jika your d here, current d here lebih kecil daripada 0, so awak kena dapatkan next x sama dengan current x. Next d sama dengan current d plus 2 times dx. Kalau your current d lebih besar atau sama dengan 0, your next x will be current x plus 1. Your next d will be current d plus 2 times dx minus dy. Dan awak dapatkan next y equal to current y plus 1. Okay. So itu dia punya step dia. Okay. Lepas tu, so kita buat sikit. Okay. Let's say you have A, 0, 1. And endpoint awak adalah B, 4, 3. First, we need to find the slope M. So, M adalah 3 tolak 1 over 4 minus 0. So, bila kita calculate, kita dapat 0.5. So, 0.5 is less than 1. Bila less than 1, kita kena guna this step. Okay. First, we need to find this one. Okay. In order to get this D, kita kena dapat dulu yang ni. dy dengan dx. Okay. So, dy dengan dx adalah absolute x1 minus x2. Apa maksud absolute, kelas? Apa maksud absolute? Kelas, apa maksud absolute dalam matematik? Dia kena sentiasa positif. Ya, okay, correct. So, first kita kena dapatkan dx, guna this formula, x1 minus x2.
Kemudian kita dapatkan dy, y1 minus y2. Dah dapat yang ni, barulah kita buat yang ini. Okay. Okay, so kita dapatlah value dia 4 untuk dx, dy dapat 2. Kemudian kita buatlah yang ini. Okay. So, just masuk je dalam formula ni. Sekarang biasa kita buat iteration, array dia index bermula dengan 0 kan. So that's why saya letak kat sini 0. Okay. So I adalah 0. Kalau nak senang letak dalam table macam ni baru boleh nampak. So I 0. So current D which is D0. Based on this formula kita masukkan je 2 darab 2. Okay. dy is 2 minus 4 which is dx. So kita dapat 0. So our D0 now is more than or equal to 0. Kalau more than or equal to 0, kita perlu pergi ke yang ini. Okay. Okay, so kita pergi yang itu. Okay, so kita dapatlah. Bila pergi yang ini, means that we need to find next y. Next y equal to current y. What is our current y, class? Current y is 1. Okay, sebab kita bermula dengan point yang pertama. So, current y is 1. 1 plus 1 equal to 2. Okay, so that's why we get next y is 2. Okay, kemudian kita cari next x. Next x is current x. What is current x? Class, current x apa? Jawablah. 0, 0. 0. Okay. 0 plus 1. So, equal to 1. So, our next x is 1. So, that's why kita dapat kat situ. Okay. Done. Dah settle dah satu. Next. Kita pergi pada next. Okay. Kita ulang lagi. So, sekarang next. Current di yang ini is 0. 0 adalah 0. Mana tadi? Kat mana dah? Okay. 0. So, sorry. Next. Sorry. Semula Okay, kejap. Okay, yang ini. So, sekarang kita duduk sini kan. Kita dah dapat next y dan kita kira next d. Next d-nya adalah negatif 4. Based on this formula, next d adalah negatif 4. Okay. So, negatif 4 ni dia adalah less than 0. So, dia pergi dekat sini. So, our next y will be equal to current x. What is our current x, class? Y. 2, 2. So, kita dapat kat next y juga 2. Okay. Kemudian, kita dapatkan next x iaitu current x plus 2. Dapatlah juga 2 dekat sini. Okay. Okay, sebab this is our current x. Okay. So, kita ulang lagi for the next dx. For the next d, the next d is current d. Current d is negative 4 plus with 2 times dy adalah 2 minus dx adalah 4. So, bila kita calculate, kita dapat our next d is 0. Okay. So, current d is 0. 0 means that here. Again, we use this step again. So, we calculate the next y, which is current y plus 1. So, current y is 2 plus 1 will be 3. So, kita dapat kat situ 3. And then, kita calculate lagi. Next d is current d, which is 0. 0. And then, we just follow this formula. Kita dapatlah next d-nya adalah negative 4. And next x adalah current x ini 2. 2 plus 1 which is 3. So, kita dapat kat sini. Okay. Sebab table ni dia dah siap. Mungkin awak tak nampak lah dia punya proses dia. Sekejap, saya lukis semula table kat sini. Okay. Hi. Di. Next x. Next y.
Okay. So yang ni point dia lah. Okay. So 0 tadi bila kita calculate D0, okay, bila kita calculate D0 kita dapat 0. So bila 0 kita akan buat yang ini, yang DI less than or equal to 0. So kita kena dapatkan next Y. Next Y dia adalah current Y plus 1. Current Y adalah A ni tadilah. A iaitu berapa tadi value A? 0, 1 kan? Okay. So 1 plus 1 jadi 2. Kita guna formula ni. Okay. Kita guna formula yang ada bawah ni. So 1 plus 1 is 2. Okay. Next kita dapatkan next D. Next D adalah ikut formula ni. Just masukkan je. Masukkan ikut formula DI plus 2 times DY minus DX. So bila kita masukkan kita dapat negative 4. Okay. Kemudian yang atas ni tak settle lagi ni. Next X. Next X kita dapat current X plus 1. 0 plus 1 which is 1. Okay. So kita dapatlah next point kita adalah 1, 2. Okay. Kita cari next pula. DI, sekarang D adalah negative 4. Negative 4, so means that we are here dalam yang ini. Okay. Dalam step yang ini. Jadi kita dapatkan next Y dia. Next Y dia adalah current Y. So current Y kita adalah 2. So kita pun masukkan kat sini 2. Okay. And then next D dia adalah DI plus 2 DY. DI plus 2 DY. Kita calculate dapat 0. Next D dia. Kemudian X dia adalah current X plus 1. So current X adalah 1. 1 plus 1 adalah 2. So maksudnya kat sini next point dia adalah 2, 2. Okay, kita ulang lagi. Current D adalah 0 menggunakan formula yang ada dalam ni. So kita dapatlah next Y-nya adalah 3. Next D-nya adalah negative 4. Next X-nya adalah 3. So our point here will be 3, 3. Kemudian yang untuk current D, kita dapatkan next Y dia adalah 3. Next, kalau kita kata kita carilah yang keempat kan. Yang keempat iaitu kita buat ada berapa kat sini. And then kita dapatkan next X-nya 4. Okay. So, 4, 3. Okay. Jadi, 4, 3 dah end point. So, kita stop di sini. Kita stop di sini. Dah tak perlu cari dah. Okay. Okay. So, yang ni 3 ni. Silap. Okay, ni 3. So, kita pun plot lah value ni. Kita pun plot lah point coordinate ni. So, at the end kita dapat lah macam ni. Okay. Complete satu line. Faham kelas? Faham? Faham Okay. Okay, so saya nak awak as your homework, awak guna Brainstorm untuk buat line ni based on these 2 point. Okay. Okay, next. Tadi line. Okay, tadi line. Line macam ni senang lah. Okay, now kita nak buat circle pula. Kita nak buat circle. Jadi, circle drawing algorithm ni, dia ada 2 ways to create circle. Okay. First, menggunakan polar form. Another one is Cartesian form. Okay. Kalau polar form, kita guna formula ni. Untuk cari X, dia adalah R. R itu adalah radius. R times cos theta. Kalau nak cari point Y, koordinat Y, dia adalah R times sin theta. Kalau Cartesian form, dia menggunakan teorem Pythagoras theorem. Okay. Dia formula dia yang inilah. X power of 2 plus Y power of 2 equal to R power of 2. Okay. So, kalau ini adalah polar form,
what we need to do is we want to get point P ni. Okay. Sebab ini kan apa? Bulatan. Okay. So kita nak dapatkan point kat sini. Point setiap ni. Okay. Setiap point ni. So kita need to know the theta and radius. Theta dan radius. Okay. Bila dah dapat theta and radius, so we can get the x and y for P tu. Untuk P setiap satu ni. Okay. Based on the sin and cos. Okay. Sin theta and cos theta. Yang inilah. Okay. Yang ni. Okay. So, x-nya adalah r cos theta. Tahu kenapa? Sebab based on formula ni lah. Based on teorem Pythagoras ni. Okay. Sebab kita nak dapat x. X kat sini kan. So, x kat sini, dia guna cos theta. Nak dapatkan y dekat sini ni, y, kita kena guna sin theta. Okay. So, untuk dapatkan x adalah r cos theta. Untuk dapatkan y adalah r sin theta. Okay. So, itu adalah polar form. So, we need to repeat the process for the points until complete one circle. Dah complete satu circle, kita stop. Okay. Another one is Cartesian form. Cartesian form kita guna teorem Pythagoras yang ini. Okay. So kita nak cari pixel P that lies inside can be determined using this formula. Based on this formula, untuk dapatkan P, the point, kita guna formula ni. Iaitu x pula. X power of 2 plus y power of 2 minus r power of 2. Okay, daripada formula ni kita dapat retrieve jadi macam ni lah. Okay, jadi we want to get this coordinate P. Okay, but we no need the theta. We just need r, radius and length of x. Okay, kita hanya perlukan radius dan berapa panjang x ini. Okay. X coordinate to get from the x length and y coordinate based on the square root formula. So, kita akan dapat daripada ni lah. Kalau x coordinate, x length. Kalau y coordinate, dia square root r power of 2 minus x power of 2. Okay. Ini formula dia. Macam mana dapat ni? Macam mana dapat formula ni? Dia daripada sini. Okay. Saya tak tunjuk lah macam mana nak derive dia. Okay, so finalnya macam ni lah. Okay, so repeat again. This process will be repeated until complete one circle. Okay. So which one is better? Okay, so kalau guna polar form, we need 2 times trigonometry. Okay. Kalau guna Cartesian, we just need 1 algebra. Okay. So, polar form is high computational process. Dia lebih tinggi computational process. But Cartesian form adalah faster. So, dalam case ni, Cartesian adalah the better choice to draw a circle. Okay. So, kita tengok Cartesian. Cartesian ni, sebab kita tahu kan, dalam satu bulatan ni, one circle ni, sebenarnya kita boleh lipat, kita boleh fold in symmetry. So let's say we fold with 2 fold symmetry. So we need to find only one point. One fold of point. Kita hanya perlu cari point dekat fold yang pertama. Kemudian kita boleh duplicate the second fold. Okay. Dia macam konsep awak lipat kertas tu lah. Okay. Kalau misal kata dulu kan awak biasa buat masa kecil-kecil, biasa buat rama-rama kan. Kita guna cat air tu, watercolor. Kita colourkan sebelah saja, kita lipat kita punya kertas and then kita dapatlah sebelah tu lagi untuk rama-rama. So konsep dia sama. Okay. Nampak kelas? Faham? Kalau guna Cartesian ni kita boleh guna 2 fold symmetry. Faham? Nampak tak idea dia? Okay. So macam mana nak guna nak buat dia? Untuk for first fold kita kena get R. Okay. Kita kena dapatkan radius dia. Start from the P coordinate. Okay, starting from P coordinate ni lah.
So we need R, X and Y length to calculate Y. For example, let's say kita ada R adalah 5, X adalah 0, bermula kat sini. So X coordinate is 0. Y coordinate, kita kena guna formula ni lah. Okay, formula ini masukkan je dalam formula, so kita dapat 5. So sekarang our starting point is 0, 5. Okay, kalau ataupun nak lagi mudah, Y ni adalah sama dengan radius lah. Okay, so kita dapat kat sini starting point dia 0, 5. Kemudian kita nak kena cari next P. So next P kita increasekan X jadi 1 instead of 1 tadi, kita increase jadi 1. R dia adalah 5. So kita get the next Y guna this formula. So kita dapat square root 5 power of 2 minus 1 power of 2, kita dapat 4.9. Jadi our next P is 1, 4.9. Okay. Repeat dekat situ kita dapat. Okay. Repeat for the P's until increasing length of, by increasing length of X. Okay. So kita repeat by tambah selalu yang ini. Tambah dan cari Y. Tambah cari Y, dapatlah. Kita dapatlah sampai sini. Okay. So yang ini pun sama, kita buat juga, repeat the same thing. Kalau yang ini kita, ini prosesnya kita kena tolak lah, tolak negatif, okay. Negatif 1, negatif 2, X dia jadi negatif 1, negatif 2, negatif 3, negatif 4, negatif 5, negatif 6, okay. Okay, so, okay, yang inilah. Okay. Jadi, the second fault ni, untuk the second fault, change the calculated Y coordinate for all points from first fault to negative Y coordinate. So, kita just tukar sahaja Y coordinate jadi negatif. So, kita dapatlah the second fault tu. Okay. And then, kita plot the P's coordinate accordingly. So, this is two fault symmetry. Okay. Bila kita guna two fault symmetry ni, dia akan ada pixels that not turn on, dia tak turn on because the points are not connected. Contoh kat sini. Kat sini dia tak connected. Okay. Kat sini dia tak connected. So, kita punya circle tak complete. Okay. Kenapa dia tak connected? Because X value increment is 1 and cannot use the same value 2 times. So, the Y value will be the same. Okay. Therefore, during rasterization, there will be unconnected pixel. Okay. So, ini kalau Cartesian menggunakan two fault symmetry. Okay. Jadi, instead of guna two fault symmetry, kita guna 8 fault symmetry. 8 fault solutionnya adalah kita divide the circle into 8 octants. So, all octants are 45 degree. So, kita akan ada octant 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Macam tu. Jadi, apa yang kita perlu buat adalah, kita ambil sahaja satu octant. For example, the first octant, kita ambil yang ini. Okay. Dan kita dapatkan point XY dia dalam octant ini. Lepas kita dah dapat XY dia dalam octant ini, okay, dalam semua octant ni, semua point dalam octant pertama ini, bila kita dah dapat semua, kita mirror or duplicate the points to all octant dalam semua octant. Okay, so maksudnya kita hanya cari point dalam satu octant sahaja. Okay. Yang lain tu kita mirror or duplicate the points to all octants. Okay. Macam mana nak mirror dia? Macam mana nak mirrornya adalah macam ini. Guna numbers ni. Okay. Guna formula ni. Sekejap padam sekejap. Okay. Macam mana nak mirror dia? Kita dapat kat sini X, Y. So untuk dekat sini point dia akan jadi YX. Kat sini dia akan jadi Y negatif X. Sini dia akan jadi X negatif Y, negatif X negatif Y, negatif Y negatif X, negatif Y X, negatif X Y. Apa maksudnya? Tengok yang ni. Contohnya.
Contohnya dalam octane 1 ni, bila awak calculate, awak dapat point dia 15. Okay, 15. So, bila dekat octane second, the second octane, dia akan jadi berapa kelas? Agak-agak. Berapa value? 51. 51. Ya. Dia akan jadi 51. So, maksudnya ini adalah X. Ini adalah Y. Okay? Kat sini dia akan jadi berapa kelas? Yang dekat octane ketiga. 5 negatif 1. Yes, correct. 5 negatif 1. Kat sini dekat octane 4. 1 negatif 5. 1 negatif 5, betul. Yang kelima? Negatif 1 negatif 5. Okey, correct. Yang keenam? Negatif 5 negatif 1. Betul. Yang ketujuh? Negatif 5 1. 5 1. Okey, 8? Negatif 1 5. Okey, correct. So macam tu je. Okay. So, kalau kita guna 8-fold symmetry, kita hanya perlu dapatkan point di octane yang pertama, kemudian kita mirrorkan, duplicate dengan cara ini untuk semua octane. Okey, faham? Faham tak? Faham tak? Faham. Faham, madam. Okey, senang je Jadi macam mana caranya? Dia ada dua cara untuk kita dapatkan point dalam octane ni. Okay, dalam octane ni dia ada dua cara. Satu cara adalah midpoint. Okay, midpoint circle algorithm. We need to calculate the floating point numbers. Yang ini dia high computational. Another one is Brensonham circle algorithm. Dia adalah improvement from midpoint. Dia tiada floating point numbers. Okay. So kita tengok. Okay, ini adalah assume ini adalah octane yang pertama. So kita ada xi plus 1, xi plus 2, xi plus 3. Next s lah maknanya. Kalau y pula kat sini, bila berubah ke bawah, y dia akan minus 1 lah. Okay. Y dia akan minus by 1. Okay. So aimnya sekarang adalah kita nak cari point dalam octane ni. Okay. So we need to calculate the next point. There are 2 pixels that can plot the next point. Okay, dalam kes ni kan, ini adalah starting point kita. Kita nak plot. Sama ada kita nak plot kat sini ke atau kat sini. Okay, for the next point. Kita tak tahu lagi kita nak ambil yang mana. Okay. Okay, so dia ada dua possibility. Sama ada A ataupun B. Okay. Sama ada kita nak plot di pixel A ataupun pixel B. Jadi, kalau kita nak plot pada pixel A, next X dia adalah XI plus 1. Y dia adalah maintain Y yang sama. Kenapa? Sebab dia duduk sini juga. Okay? Dia duduk pada Y ni. Kalau kita pilih B, kalau kita pilih next point adalah di pixel B, so next X dia adalah XI plus 1. Next Y dia adalah YI minus 1. Okay. Jadi, as I mentioned, kita nak pilih sama ada A ataupun B ni, we can use midpoint ataupun Brensonham algorithm. Okay. Okay, so kita tengok dulu kalau midpoint algorithm, kita kena assume between A and B dia ada midpoint, iaitu 0.5. Yang ni. Dia ada titik tengah dia 0.5 ke A, 0.5 ke B. Okay. Ini step dia. Jangan risau, nampak macam banyak step tapi tak ada masalah pun sebenarnya. Just follow je one by one. Okay. So the step dia adalah, first we need to get decision. Initial decision of P, which is P0. P0 equal to, kita kena guna formula ini. Sebenarnya daripada sinilah. Okay. Xi plus 1 power of 2 plus Yi minus 0.5 power of 2
minus R power of 2 or 1 minus R. Okay. To get the P0, let's say we have the starting point 0, 0. So initial X is 0, Y0 equal to R. Okay. Sebab yang ni kan radius dia. Ni radius. Okay, R. Okay. Okay. So now kita nak choose the next point which is Xi plus 1 dengan Yi plus 1. If our current P is less than 0, we need to choose A. Okay, kalau choose A, next X kita yang inilah. Okay, kalau P kita tadi tu, decision tadi, P tu, more than or equal to 0, kita choose B. Kita akan ambil B. So, bila kita ambil B, pointnya adalah Xi plus 1, Yi minus 1. Okay. Kenapa? Sebab dia duduk sini kan. Dia duduk sini. B kat sini. Ni Xi plus 1, Yi minus 1. Okay. Sebab tu dia jadi gitulah. Lepas tu, dah siap. Kita dah dapat next point. Next, kita kena get the next decision. Dia lebih kurang sama macam yang line drawing tadi tu lah. Kita kena dapatkan next decision. Okay. So next decision iaitu P. Kalau P tadi, current P yang dekat sini ni, kalau current P less than 0, next P awak guna formula ini. Okay. Tapi kalau your current P kat sini adalah more than or equal to 0, so awak punya next P adalah formula ini. Okay. Just masukkan je formula kat dalam ni. Okay. Kemudian awak repeat step 3 and 4 until sehinggalah awak dapat X dia more than or equal to Y. So kalau dia more than or equal to Y means that option 1 is completed. So kita stop situ. Okay. The stopping kriterianya adalah ini. Okay. Faham? Faham kelas? Cepat sikit jawab. Saya dah penat ni. Dah kat 1 jam dah ni. Faham Okay, jom kita buat. Okay, so initially kita ada I equal to 0. So X0 kita adalah 0. Y0 kita sama dengan R. Let's say R kita adalah 4. So Y0 kita adalah 4. Okay. So kita carilah P0. P0 bla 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 bla, based on formula tu kita dapatlah negative 2.75. Note that if R is integer, P rounds to integer. Okay. Kalau R kita adalah integer, so our P juga kena dibulatkan, dibundarkan. So kita round off to negative 3. Okay. So sekarang our initial P is negative 3 ataupun P0. P0 kita adalah negative 3. So, bila negative 3, tengok kat sini. Bila negative 3 means that our P is less than 0. Jadi, we need to choose. Choose apa kelas? Cepat kelas, choose apa? Kita kena pilih mana kelas? Cepatlah. Kalau PI lebih kecil daripada 0. Choose A. Choose A. So, bila choose A, maknanya next X kita adalah Xi plus 1. Okay, current X adalah 0. So, 0 plus 1 is 1. Next Y adalah current Y. So, current Y kita adalah 4. So, 1, 4. Means that our next point is dekat sini. Yang ini. Okay. Okay, dah dapat next ni. So, kemudian kita kena dapatkan next P pula. So, P0 plus 1 iaitu P1. P1 kita kena pergi kat sini sebab P0 tadi lebih kecil daripada 2. So, bila lebih kecil daripada 2, dia duduk di sini. So, our next P adalah formula ini. Okay, just guna this formula. Masukkan value, dapatlah our next P is 0. Okay, so yang ini adalah P1. Okay. Okay, now kita repeat step 3 dan 4. So, current P
P kita sekarang adalah 0. P1 adalah 0. So, next point dia, P1 adalah 0. 0 means that dia equal to 0 kat sini. So, kalau equal to 0, we choose B. Okay. So, bila choose B, next coordinate kita yang ini. Okay. So, kita dapatlah 2, 3. Okay. So, kita pun plot kat sini. Okay. Kemudian, kita cari pula next P dia. Sebab current P tadi adalah 0, jadi next P-nya adalah guna formula ini. Okay. Masukkan value macam biasa. Masukkan value, dapatlah next P awak adalah negatif 1. P2 lah. Next P, P2, negatif 1. Okay, so sekarang negatif 1. Kita calculate lagi. Negatif 1. P negatif 1. P2 negatif 1. So, dia berada di sini. Means that kita kena choose A. Okay. Choose A. So, yang ini dia punya formula dia. Xi plus 1 dengan Y. Negatif 1. Betul kan? Okay. Okay. So, dapat kat situ 3, 3. Next point. Next point is. Betul. Okay, betul. Okay, so next. Okay, sekarang X kita adalah 3, Y kita adalah 3. Tengok kat sini, stopping kriteria dia, bila X lebih besar atau sama dengan Y, kita kena stop. So, dalam kes ni, X sama dengan Y. Okay, so X sama dengan Y. Jadi, stop. Stop means that this octane 1 is completed. Okay, so kita dah reach octane 1. Okay, faham kelas? Faham. Okay, senang je ni. Okay, okay, so kalau Brandsham tadi midpoint. Okay, kalau Brandsham sama juga, kecuali Brandsham ni dia ada assume a line between middle of A and B. Dia ada line daripada tengah A dengan B. Okay, so first, kita kena dapatkan P juga menggunakan this formula ataupun 3 minus 2R. Okay. Okay, yang ini adalah the difference of line to the above point. Okay, to the above point. Sentiasa positif. Ini pula yang bahagian ini adalah the difference to the line to the lower point. Of the line to the lower point. So, dia always negative. Okay. Okay, cara dia lebih kurang sama. Basically sama, kecuali yang dekat bahagian ni lah. Beza-beza sikit, okay. So, dapatkanlah. Guna je formula ni. Masukkan. So, awak akan dapat lebih kurang sama macam tadi. Kecuali yang bezanya formula kat dalam dia je. Okay, formula yang dalam ni. So, at the end-nya awak dapat juga 3 completed. Okay. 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 Yang mana ni? Contoh yang ini. Okay, saya tunjuk contoh yang ini. Ini dalam satu table ni, kita dah siap calculate. Ada 8 point. Okay. So, 8 point. Yang oktan pertama je kita kira. Oktan pertama. Ini oktan Ini oktan. Ini oktan. Okay. Ini oktan. Sampai 8. Okay. So, contohnya oktan pertama dekat sini. Cuba tengok Kat sini 1, 10. Sekejap. Ini 1, 10. Yang ini 2, 10. Okay. So, sampailah habis tu. Kalau tengok kat sini, 1, 10 ni bila pergi ke oktan tu, dia akan jadi 10, 1. 10, 1. Dekat sini. Okay. Lepas tu,
Kalau dekat octane 3 dia jadi 10 negatif 1. 10 negatif 1 dekat sini. Kalau titik kedua pula, dekat octane 1 dia 210 yang ini. Okay, 210. Tapi bila pergi ke octane 2, dia jadi 10-2. 10-2 dekat sini. Sorry. Bukan yang ni. Yang ini. 10-2. Okay. Okay, faham Dan seterusnya. Kalau dekat contohnya octane 8, dekat octane 8, titik 110 yang kita cari dekat octane 1 ni, dia jadi negatif 110. Dia duduk di sini. Okay. Lepas tu kita plot lah sampai siap. Sampai habis. Okay. Faham? Faham kelas? Faham tak? Faham So, basically kalau untuk circle ni, dia ada dua cara. Satu adalah polar. Satu lagi adalah Cartesian. Okey. Kemudian polar ni kita nak tengok lah sebab dia ada kelemahan dia. Kalau Cartesian ni pula dia bahagi pada dua. Apa tadi kelas? Lupa dah. Cartesian dia bahagi pada dua. Satu adalah apa kelas? Ingat tak? Midpoint. Bukan, belum sampai kat situ lagi. Ada sebelum tu. Okey, Cartesian, yang ni. Okey. So, Cartesian pun dia ada dua. Dia ada dua, iaitu 2-4 dengan 8-4. Okay. So, 2-4 pun kita tak proceed lah. 2-4 ni dia ada dua jenis. Satu midpoint, satu lagi Bransenham. Okay. Okay, so kita dah tengok dua-dua lah. Okay, faham? Faham kelas? So, kita pergi pada demo sikit. Kita tengok demo. Sekejap ya, saya buka. Kod demo. Okay, nampak tak? Nampak tak output ni? Nampak kan? Okay. Nampak tak? Nampak. Okay, so ni adalah menggunakan Bransenham. Okay, so kalau tengok coding dia, saya ada letak dalam kalam tu. Dia pendek je codingnya. Okay, yang ni macam biasa. Kita just set up canvas. Yang ni dia ada round dia. Radius. Okay, dekat sini start function Bransenham. Okay, so kita guna SymPy. Okay, matematik punya library. Okay, kat sinilah dia punya repetition dia. Dia repeat step 3 and 4 until x more than or equal to y. Okay. So, yang inilah. Kalau kita tukar, contohnya radius dia kita tukar jadi 5. Radius jadi 5. So, awak punya output akan jadi lebih kecil lah. Okay, sebab radius lebih kecil. So, pixel yang dia plot pun lebih sedikit. Okay. Saya yang ini nota coding ni kalau awak nak study lah. Saya tak wajibkan pun. Okay. Kalau awak rasa nak study, awak boleh study lah. Okay, kelas. Ada apa-apa soalan? Itu je daripada saya hari ini. Tak ada.